A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A apakah wala dan tidak? A, wala dan apakah tidak? Ya lamuna. Mereka mengetahui. Mereka ni fil mudari jamak ghaib. Mereka itu orang-orang Yahudi tadilah yang semalam kita belajar anna sesungguhnya Allah Allah ya'lamu ni fil mudari wahid iaitu Allah Ta'ala Allah Ta'ala yang mengetahui ma apa yusiruna yusiruna dari sirra sembunyikan mereka tidak khabarkan yusiruna maknanya fil ni jama' fil mudari jamak ghaib apa yang mereka sembunyikan wah dan mah apa yu'linun yu'linun ibu kita pun sama juga dalam bahasa Melayu iklan e maksud kita memberitahukan apa yang kita iklankan apa yang kita zahirkan apa yang mereka zahirkan pun Allah Taala mengetahuinya jadi terjemahan dan tafsir ringkasnya awalla ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun dan apakah mereka tidak mengetahui sesungguhnya Allah Taala itu mengetahui apa yang mereka sembunyikan dan apa-apa yang mereka zahirkan Jadi semalam kita dah belajar bagaimana orang-orang Yahudi yang ada di antara mereka yang munafik, munafik dari segi politik Mereka mengatakan oh Muhammad nabi yang betul. Kan kisahnya nubuatan tentangnya ada dalam Bible. Ha jadi ada beberapa perkara yang dalam kitab Taurat ataupun Bible mereka sampaikan. Mereka ceritakan kepada orang-orang Islam. Ha jadi orang-orang Islam pun tahu dan sampai Rasulullah SAW pun sendiri tahu. Dan benda ni banyak mereka sebutkan. Ah, maka itu lahirlah para penulis Kristian yang mengatakan Rasulullah SAW mendapat kitab syariat iaitu Al-Quran sebenarnya adalah tiruan daripada apa yang dia selalu dengar sewaktu berada di Madinah cerita-cerita daripada orang-orang Yahudi. mereka membuat fitnah seperti ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Dia kata ada banyak kisah-kisah dalam al-Quran itu sebenarnya ada juga dalam Taurat dan Bible. Jadi ini adalah bukti bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu meniru kitab-kitab terdahulu untuk membukukan atau untuk menulis kitab Al-Quran sebab Rasulullah SAW katanya dia tak tahu baca, tak tahu tulis jadi dia tiru je lah dia ulang, apa yang dia dengar tu dia tiru, dia buat yang zahir ke, yang batin ke tentang khabar-khabar sebenarnya Rasulullah SAW tidak tahu kata mereka tapi semuanya dia dapat dengar daripada orang-orang Yahudi sewaktu tiba di Madinah Sebelum ni kita dah belajar bahawa ada tiga Bani besar daripada Yahudi Yang menantikan Seorang Nabi yang agung Di Madinah ha, Mereka selalu Sebelum kedatangan Rasulullah SAW lagi Mereka dah war-warkan Dah ceritakan sana kemari Bahawa di kalangan orang Yahudi nanti akan lahir Seorang Nabi yang agung ha, Yang akan membawa kejayaan Kemakmuran bagi orang Yahudi Ada ha, banyak kemudian bila tiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nampak tanda-tanda tu ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara tak langsung mereka mengakuinya walaupun mereka tak beriman tak masuk Islam tetapi secara dari satu segi mereka mengakuinya bahawa banyak tanda-tanda dalam Taurat dan Bible itu sempurna pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian orientalis barat pada masa ini menuduh bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meniru orang-orang Yahudi lalu menerbitkan kitab Al-Quran Syarif. Jadi ayat ini Allah Subhanahu taala membangkang mereka. Menolak tuduhan-tuduhan atau fitnah yang sedemikian. Kerana di sini Allah Taala menyatakan berfirman bahawa Allah Taala tahu apa yang mereka sembunyikan dan apa yang mereka iklankan kerana apabila Allah Subhanahu taala ingin mengirimkan rasulnya dan ingin memberikannya sebuah kitab syariat Allah Taala tak perlu pun mengharapkan kisah-kisah daripada orang-orang Yahudi yang sebelumnya Allah Taala itu maha berkuasa, maha mengetahui. Dia boleh dengan perantara malaikat Jibril alaihi salam juga boleh mengajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu buah kitab yang baru yang sempurna yang kita hadapi yang kita rasai sekarang pada hari ini iaitu al-Quran Syarif. Jadi ayat ini juga Allah Taala membangkang menolak dakwaan atau tuduhan orang-orang orientalis orang barat sana bahawa untuk kitab al-Quran ini Kan? sama ada mereka zahirkan atau mereka sembunyikan Allah Taala tak kisah Allah Taala tak hiraukan kepada mereka sebab Allah Taala mampu untuk mengajarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ayat ini juga bermaksud bahawa sama ada mereka tahu ke apa-apa pun pelajaran dalam al-Quran ataupun yang mereka tak tahu yang memang tidak ada pun dalam pelajaran Taurat dan Bible sebelumnya tetapi Allah Taala yang Maha mengetahui telah mengajarkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan buktinya kita lihat sekarang ni banyak pelajaran-pelajaran Al Quran yang sempurna yang cemerlang yang tidak perlu pun kita ambil daripada kitab-kitab terdahulu tetapi Allah Subhanahu Wa Taala telah mengajarkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bukankah sedemikian? Nah, itu ayat ini bermakna mereka sebelum ni pelajaran ini mereka tak tahu. tetapi rahsia ini, ilmu ini telah dibukakan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya pernah bertablik dengan seorang nama dia lupa nama dia siapa? Di Pinang dulu lah. Suatu saya bertugas di Pinang dahulu. Jadi dia mengatakan bahawa Al-Quran tuduhan samalah. Dia kata mengatakan Al-Quran ini adalah ciplakan daripada kitab yang terdahulu iaitu Taurat dan Bible. Seperti yang saya sampaikan tadi. Saya katakan mana mungkin? Saya katakan Al-Quran adalah kitab suci daripada Allah Subhanahu SWT. Tak sama. Al-Quran dengan Taurat atau Bible tidak sama. Contohnya lah dia kerana dia Kristian. Saya kata Kristian mengajarkan taslis. Tuhan itu tiga. Tetapi Al-Quran mengajarkan bahawa Tuhan itu satu mana mungkin sama. Ha, kemudian ada beberapa beberapa perkara lainlah yang saya sampaikan. Jadi saya alhamdulillah berjaya meyakinkan dia ya Pedri Christian ni bahawa Al-Quran bukan ciplakan daripada kitab-kitab terdahulu. Tetapi pelajaran-pelajarannya adalah suci daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada yang kisah-kisah yang terdahulu dan ada yang terbaru yang tidak ada dalam kitab-kitab yang terdahulu. Ha, jadi kalau kisah-kisah yang terdahulu itu, itu menjadi pelajaran, menjadi teladan bagi kita. Pelajaran-pelajaran ha, yang baru dari Allah Ta'ala untuk kita laksanakan sesuai dengan peredaran zaman. Ha, ini maka itu Al-Quran adalah sebuah kitab yang sangat sempurna daripada Allah Subhanahu Ta'ala untuk bukan umat Islam saja, malah untuk seluruh dunia. Ha, nanti kita boleh kongsikanlah dalam sesi soal jawab nak kembangkan ayat ini. Apakah antara pelajaran-pelajaran Al-Quran yang bermanfaat untuk seluruh umat manusia? Ya kan? Insyaallah nanti sama-sama kita akan kembangkan ayat ini. Kita beralih kepada ayat seterusnya. Wa dan min dari hum mereka ummi yuna ummi ni, ummi yuna itu buta atau tidak dapat membaca atau bodoh atau tak terpelajar ha ni maksudnya ummi ini ummi yuna mereka yang buta huruf atau tak terpelajar atau bodoh la yang tidak ya lamuna yang tidak mereka ketahui tidak berilmu Alkitab dari kitab mereka. Illa melainkan amaniya. Ha, Amania adalah jamak dari perkataan umniyah. Ha, umniyah ni jamak eh ni jama eh, ini ni adalah jamak daripada perkataan umniyah. Umniyah ni ada empat makna. Hmm? sebentar. Makna yang pertama iaitu mengharapkan sesuatu. Dia sangat mengharapkan sesuatu tapi belum tentu dia dapatkan. Makna kedua adalah penipu. Makna ketiga adalah yang boleh dibaca. Makna yang keempat hanya maksud. Nanti saya terangkan apa maksud di sini. Ada empat makna yang saya dah sampaikan tadi. Yang pertama, yang itu yang mengharapkan sesuatu yang belum tentu belum dapat kemudian uh, bohong juga tipu juga yang ketiga yang boleh dibaca yang keempat hanya maksud sahaja wah dan inhum dari mereka illa melainkan yazunnun ha, ini dari perkataan zan ha, jadi ini jamak mudari Ghaib Maksudnya mereka Hanya meragukan saja Mereka dalam syak saja Mereka tidak yakin Mereka tidak mempunyai ilmu yang sungguh-sungguh Itu maksudnya Yazunnun Jadi terjemahannya yang mudah Wa minhum Ummiyuna La ya'lamu nalkitab Illa amaniyah Wa inhum illa yazunnun Dan di antara mereka yang buta tidak mengetahui kitab itu melainkan eh, hanya hanya apa tu tadi saya akan sampaikan uh, harapan ya eh, atau angan-angan kosong uh, ataupun uh, keinginan yang belum pasti dapat Wainhum la illa yazun dan di antara mereka juga yang hanya syak dan ragu saja dalam perkara ini. Ha, jadi ini adalah sifat dari sebahagian daripada orang Yahudi. Ummi Yunan tadi mereka tidak tahu. Mereka tidak tahu kitab mereka kitab Taurat atau Bible sebelumnya antara mereka. Mereka buta. Ha, mungkin saja mereka boleh baca kan bahasa Ibrani mereka tahu tetapi mereka yang tadi saya katakan mereka hanya mengharapkan saja mengharapkan balasan atau mengharapkan ganjaran saja tetapi maksudnya mereka tidak mengetahui maksud dalaman mereka boleh baca mereka boleh duduk berjam-jam goyangkan kepala baca kitab mereka tetapi kosong daripada pengetahuan tidak mempunyai ilmu di dalam di dalamnya. Ah ini jugalah yang terjadi di kalangan umat Islam ni satu pelajaran sebenarnya untuk umat Islam. Yang kita kata kita akui Al-Quran adalah kitab yang agung. Yang menjadi penawar atau penyelamat untuk pedoman kehidupan kita seharian. Kita baca tapi kita tak tahu maksudnya anda mereka boleh bangga adakan mm, muzakara eh, apa musabakah pertandingan al-Quran boleh baca dengan merdu indah tapi mereka tidak tahu pun maknanya dan kadang-kadang mereka jemput yang kari-kari yang pandai baca al-Quran dalam majlis-majlis kan, -majlis, untuk merasmikan sesuatu apa, apa tapi hanya sekadar bacaan luaran saja maksud saja tapi dalaman yang halus-halus mana-mana dalam al-Quran itu mereka tidak memahaminya. Ha, mereka duduk bangga ni bukan Islam saja banyak lagi. Dan saya pernah pergi di India dulu, ada satu tempat tu satu agama ni saya tak nak sebutkanlah agama apa. Jadi dia pun mengaku ada kitab, jadi kitab tu ada seorang pembaca diletakkan dalam cermin. Ha, orang tu duduk je dalam tu baca ha, Tapi Yang dikatakan di sini Antara mereka, mereka baca Tapi mereka tidak tahu hakikat Tidak tahu makna Masih terjerumus dalam dosa-dosa ha, Ini maksudnya dari kalangan orang-orang Yahudi tadi Mereka le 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 baca boleh Tapi mereka buta dari segi makna di dalamnya Nah, kemudian tadi juga saya katakan amaniyah ni pun boleh maksudkan bohong, penipu. Jadi ada di kalangan orang-orang Yahudi juga mereka baca kitab. Mereka tahu, mereka faham. Ah, tetapi mereka ada niat yang lain untuk membohongi orang. Mereka berlagak, mereka seolah-olah pandai baca, kenakan pakaian, kononnya warak tapi tidak ada ilmu. Buat orang-orang yang tak tahu tentang Quran atau tentang Alkitab tadi, tentang Ibrani tadi, Taurat ataupun Bible tadi yang mereka tak ada tak tahu yang orang yang biasa. Jadi kerana melihat gaya mereka, pakaian mereka, kelancaran mereka dalam membaca, mereka yang kata ini orang ni orang warak, orang baik, orang rajin. tetapi ilmunya itu menyesatkan orang. Dan ini banyak. Jadi ini juga yang terjadi dalam dunia Islam. Ada orang tu kita lihat warak, janggut panjang, pandai baca Al-Quran. Ha, tetapi apa yang diajarkan? Bunuh orang kafir. Hapuskan mereka. Tak boleh ada orang Islam. Ha, contoh, seperti ini yang berlaku dalam dunia Islam pada hari ini. Dan dia menyesatkan ramai orang. Jadi apa yang kita boleh harapkan daripada orang-orang yang seperti ini di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kalangan orang-orang Yahudi tadi yang cuba menipu kan dia menipu dan mengajak orang-orang lain supaya percaya dengan apa yang dia sampaikan. Kemudian mereka menaburkan fitnah-fitnah terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang-orang yang seperti ini apa yang kita boleh harapkan mereka mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang sebenarnya mereka adalah musuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala musuh kepada utusan Allah Subhanahu Wa Taala jadi ini juga yang terjadi pada dunia Islam ramai kita lihat ada di kalangan orang-orang Islam yang pandai baca pandai saraf nahu nah, tetapi bila kita bawakan ayat Hataman nabiyyin mereka berdolak dalih tidak mahu bawa ayat ini kepada maksud yang sebenar kan khataman kita katakan nabi yang mulia atau penghulu segala nabi tapi mereka mengatakan itu maksudnya adalah penutup padahal maknanya itu secara kecil saja tapi makna yang besar lagi itu adalah penghulu segala nabi Nabi yang terbaik sebagai contoh itu. Ha, tetapi mereka ada ilmu ini, mereka ada ilmu saraf nau tapi mereka gunakan untuk menipu orang-orang awam, orang-orang yang biasa yang tidak mahir dan tidak tahu dari segi saraf nau al-Quran. Ha, nah, mereka bercakap bohong. Ini dia katakan illa amaniya. Mereka berbohong. Inilah ada di kalangan orang-orang Yahudi yang satu, mereka betul-betul tidak tahu tapi mengharapkan saja. Mereka boleh baca, mereka mengharapkan. Oh, kalau dah pergi majlis ni, dah, dah bacakan Al-Quran, oh dah dapat pahala. Dan, Alhamdulillah syukur dapat pahala. Atau mereka baca, di kalangan mereka, tapi tak tahu maksud pun. Dan baca saja. Sebab tu, Hazar Khalifatul Masih Rabi' rahimahullah ta'ala menggalakkan anggota jemaat kita supaya mempelajari ilmu Al-Quran kalau kita tak tahu baca berusaha untuk membacanya dah pandai membacanya berusaha untuk belajar baca dengan terjemahan kemudian dah tahu baca dengan terjemahan usahakan untuk membelajar belajar tafsir juga jadi semua ini dituntut semua ni khalifah kita ajarkan sampailah khalifah kita yang sekarang pun dalam khutbah beliau khas pernah beliau sampaikan bahawa perlu anggota jemaah baca al-Quran dengan terjemahan Maksudnya kita perlu faham, kita perlu tahu. Jangan sekadar baca saja tapi kita tidak tahu maknanya. Jadi Hazar Khalifatul Masih Sani rahimahullah ta'ala pernah bersabda bukan maksud saya bahawa siapa yang tak tahu makna Al-Quran tidak baca Al-Quran. <coughs> bukan maksud saya seperti itu katanya. Tapi perlu ada usaha kalau tak tahu baca Al-Quran, berusaha untuk baca. Dah tahu baca Al-Quran, berusaha untuk tahu terjemahannya. Ha, tapi kalau tidak ada usaha ke arah itu, leka saja, hanya bangga dengan Al-Quran, ha, jadi kita akan tergolong seperti orang Yahudi tadi. Ummiyuna layaklah mula kitab. Yang bodoh, yang jahil, tidak mengetahui pelajaran dalam kitab mereka. Sebab tu saya katakan semalam kelas hari ni sangat penting untuk kita. Bahawa ini jangan terjadi kepada kita umat Islam. Ini ummiyunal layyalamul kitab. Orang yang bodoh tak tahu baca yang tidak tahu tentang kitab. kita jangan jadi seperti ini. Seperti ayat ini. jadi usahakan supaya kita boleh baca Al-Quran, kita belajar terjemahan dan kita belajar tafsir. Nah, Alhamdulillah, kelas yang kita sedang laksanakan ini iaitu kita menyahut seruan daripada para khulafa untuk mempelajari Al-Quran, mengetahui Al-Quran, mendalami Al-Quran lalu kita berusaha untuk beramal sebaik mungkin daripada pelajaran Al-Quran. Semoga Allah Ta'ala memberi taufik kepada kita untuk beramal dalam pelajaran Al-Quran. Amin wa inhum illa yazunnun. Ada di antara mereka melainkan adalah ragu-ragu. Jadi kesemuanya mereka yang tahu baca tapi tak tahu makna, yang berdusta tadi tentang alkitab, kan, menyesatkan orang lain menggunakan kitab-kitab Allah. Mereka itu sebenarnya dalam Al-Quran Allah Ta'ala berfirman Mereka semuanya tidak mempunyai ilmu Tidak yakin Mereka hanya ragu-ragu saja Yang sebenarnya Tapi mereka sengaja hanya untuk menunjuk-nunjuk kepada orang bahawa mereka tahu. Tapi Allah Ta'ala kata sebenarnya mereka ragu-ragu, mereka tak yakin, mereka tidak tahu pun kesemua mereka tadilah. Ha, jadi jangan kita orang Islam jadi seperti ini, perkara ini berulang terjadi kepada kita orang-orang Islam. Bahawa kita harus berusaha untuk memahami Al-Quran dan setiap perkara yang kita belajar itu kita yakin bukan zan bukan yang kita ragu-ragu tetapi sesuatu perkara yang kita yakin ha, tapi bagaimana kita nak mendapatkan keyakinan itu setelah kita sendiri berusaha untuk mempelajari untuk menghayati dan mengamalkannya Hazrat Masih Muhammad SAW telah jelaskan bahawa ada ilmu yakin ainul yakin hakul yakin tak ilmu yakin kita tahu bahawa Al-Quran ini bagus. Baik untuk kita. Nah, kita dah belajar, kita dah dengar daripada mak ayah kita dari sejak dia kecil Al-Quran ini adalah pedoman kehidupan kita. Nah, kemudian bila kita dah dewasa, kita pun belajar. Kita lihat sendiri, kita belajar sendiri. Nah, itu dikatakan Ainul Yakin. Nah, kemudian daripada ayat-ayat ini kita pula beramal. Kita merasakan bahawa ayat ini pernah terjadi pada diri kita. Barulah situ dia sampai pada tahap hakul yakin. Jadi semua kita harus berusaha pelajaran-pelajaran Al-Quran ini dapat kita resapi dan kita amalkan sampai kepada tahap hakul yakin. Bukan sini. Bukan zan. Jangan sampai sekadar zan saja. Yang ragu-ragu. Tapi kita belajar sampai hakul yakin di mana kita sendiri merasainya pelajaran-pelajaran dari Al-Quran. Nah, ha, sebagai contoh kita kata kita kata mendirikan solat, nah, ha, kita pun lakukan solat dan, dan kita rasa nikmat bagaimana mendirikan solat tadi mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ah ini dah sampai hakul yakin. Banyak lagi pelajaran-pelajaran lainnya seperti jangan cakap bohong. Kita berusaha jangan cakap bohong. Tiba-tiba ha, sampai satu tahap kita terpaksa berhadapan yang kita terpaksa bercakap bohong. Tapi kita tahan, kita tidak bercakap bohong. Ha, itu kita dah sampai tahap hakul yakin. Dan banyak lagi pelajaran-pelajaran Al-Quran yang semuanya kita harus berusaha untuk sampai kepada tahap hakul yakin dan bukan zan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan untuk kelas kita pada hari ini. Inilah dua ayat yang saya ingin sampaikan walaupun pendek ayat ini tapi sebenarnya besar maknanya. Mengajak kita mengajar kita supaya menjadi orang-orang yang mengetahui al-Quran dan beramal sampailah ke tahap kita mencapai hakul yakin daripada setiap pelajaran daripada al-Quran. Jangan kita jadi orang-orang yang seperti dahulu hanya membaca tapi tidak tahu maknanya tidak menghiraukannya hanya mengharapkan balasan saja dengan sedikit usaha tapi masih dalam keadaan ragu-ragu atau kita berbohong menggunakan ayat-ayat al-Quran untuk berbohong kepada orang lain semoga kita terpelihara daripada sifat seperti ini semoga kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu taala untuk beramal sebaik mungkin daripada setiap pelajaran daripada al-Quran sekian untuk kelas kita pada hari ini wabillahi taufik wal hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh